yang memberkati saya dalam pembacaan saya. Yang pertama itu Noah. Tuhan menyelamatkan dia karena dia percaya, dan juga persembahan Abraham anaknya. Sejak saya ini membaca kitab ini, banyak yang memberikan kekuatan dan mengubah sikap saya lah. Dia bisa membentuk diri saya lah. Saya tertegur atas apa yang saya lakukan. Oke, melalui pembacaan Gema, saya diberikan kesabaran untuk mengharungi hari demi hari untuk setiap hari. Gema, firman Tuhan itu memberikan kekuatan, terutamanya untuk hal-hal kerja saya. Dan melalui Gema juga saya rasa saya mengenali Tuhan Yesus, mengenali Tuhan dengan lebih baik lagi. Sungguh saksi tentang Gema, saya belajar untuk rela dibentuk. Tapi waktu baca firman Tuhan kan, itu yang ditegur dan diperbaiki. Ya, firman Tuhan yang kuatkan saya lah. Jadi saya belajar banyak hal juga, termasuk juga untuk luangkan masa untuk membaca dan merenung firman Tuhan lah. Dan yang penting saya belajar untuk jangan kalah kepada masalah lah. Mari kita dengar kesaksian dulu, sangat penting untuk mendengar kesaksian. Siapa yang mau bersaksi? Silakan. Kesaksian saya, Gema 4 kali ini saya mau habiskan lah ini Gema 4. Oke adik-adik, coba kasih nampak kamu punya thumbs up bagi si Gideon, dia punya semangat baru ini.
Saya bersyukur. Ya, saya bersyukur. Ah, Saya gembira Petunggalang. Hari ini saya sekolah betul-betul. Apa itu saya rindu kawan-kawan di sekolah. Di sekolah ada banyak kawan. puji Tuhan, Stasia sudah potong gelang. Dia sudah bebas daripada COVID-19. Nah, pemenang ini. Hari ini saya bersaksi, saya bersyukur kepada Tuhan karena Tuhan masih memberi kita kesempatan sehingga hari ini, dan Tuhan selalu bersama kita semua. Tuhan selalu memberkati kita semua. Dan puji Tuhan juga kita masih dapat berjumpa hari ini. Puji Tuhan. Wah, dia punya kesaksian sangat simpel, tapi bersyukur kepada Tuhan karena dapat berjumpa bersama. Saya sudah pergi sekolah, bawa air. Cikgu ada bagi stiker. Saya berdoa saya mengurangi COVID. Kalau bisa balik kampung. Puji Tuhan. Selamat datang ke ibadah dalam talian Faith Christian Center. Sebentar saja lagi kita akan memulakan ibadah hari ini. Untuk menikmati ibadah yang hidup dan berkuasa, ikutilah panduan berikut. Siapkan hati Anda dengan minda yang benar, yaitu beribadah. Berpakaianlah seperti Anda beribadah di gereja. Elakkan daripada melakukan aktiviti lain sepanjang ibadah. Pastikan telefon Anda dalam keadaan mode senyap. Bernyanyilah dengan suara kuat, bersukacitalah sambil bertepuk tangan dan mengangkat tangan semasa pujian dan penyembahan. Memberi respon terhadap firman Tuhan dengan mengatakan amin. Anda juga digalakkan untuk mencatat nota. Selamat beribadah. Shalom semua jemaat Tuhan. Terima kasih untuk kehadiran Anda semua. Dan kami bersyukur karena Anda semua setia beribadah bersama-sama dengan kami. Dan kami juga berharap dimanapun Anda berada pada waktu ini, Anda semua di dalam keadaan yang baik. Puji Tuhan. Mari jemaat Tuhan kita bangkit berdiri. Kita siapkan hati kita untuk beribadah pada hari ini. Saudara-saudari, Tuhan beserta kamu. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, "Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan." Allah itu roh. Kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Mari kita doa bersama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rasa yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, berikan kemuliaan kepada Tuhan. Sebab nama Yesus, nama yang berkuasa, nama di atas segala nama, nama yang menyelamatkan. Amin. Mari kita berikan kemuliaan kepada Tuhan. Mari kita bersama. Namanya Tuhan, menara yang teguh, kota benteng perlindunganku.
Mari kita bersama. Nama di atas segala nama. Nama di atas segala nama. Nama yang telah membebaskanku. Segala kuasa tunduk pada nama itu. Yesus Tuhan segala Tuhan. Nama di atas segala nama. Nama yang telah membebaskanku. Segala kuasa tunduk pada nama itu. Yesus Raja segala raja. Engkau yang termulia di bumi di surga, termasyhur perkasa selamanya. Engkau yang berkuasa di dalam segala hal, ada kuasa dalam nama Yesus. Engkau yang termulia di bumi di surga, termasyhur perkasa selamanya. Engkau yang berkuasa di dalam segala hal, ada kuasa dalam nama Yesus. Ada kuasa dalam nama Yesus. Ada kuasa dalam nama Yesusku. Kaulah satu-satunya sumber dari segalanya. Kau kebenaran yang selalu ku pegang. Kau keyakinanku untuk bersinar terang. Yesus Tuhanku yang berkuasa atasku, hidupku takkan sama. Ku tahu sungguh anugerah-Mu bagiku, hidupku takkan sama. Kaulah satu-satunya sumber dari segalanya. Kau kebenaran yang selalu ku pegang. Kau keyakinanku untuk bersinar terang. Yesus Tuhanku yang berkuasa atasku, hidupku takkan sama. Ku tahu sungguh anugerah-Mu bagiku, hidupku takkan sama. Yesus Tuhanku yang berkuasa atasku, hidupku takkan sama. Ku tahu sungguh anugerah-Mu bagiku, hidupku takkan sama. Ya Yesus. Mari kita bersama. Kaulah alasan untuk ku hidup, hanya menyenangkan-Mu. Kaulah alasan untuk ku hidup,
Tuhan, Kaulah penolong kami, Kaulah kekuatan kami, Kaulah penyelamat kami. Kami berseru, kami bersandar sepenuhnya kepada kekuatan dan kuasa yang Kau telah berikan kepada kami. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Kau Tuhan, penolong dalam hidupku, ku percaya hanya kepadamu. Kau pegang tanganku dan tuntun langkahku. Yesus, Kau perlindunganku. Kau Tuhan, kekuatan dalam hidupku, penolongku dalam kesesakan. Kau gunung batuku dan pertahananku. Yesus, Kau kemenanganku. Yesus, padamu ku berseru, Kaulah penyelamatku. Terpujilah Kau Tuhanku. Mulutku memuji nama-Mu sepanjang umur hidupku. Terpujilah Kau Tuhanku di atas segalanya. Kau Tuhan, penolong dalam hidupku, ku percaya hanya kepadamu. Kau pegang tanganku dan tuntun langkahku. Yesus, Kau perlindunganku. Kau Tuhan, kekuatan dalam hidupku, penolongku dalam kesesakan. Kau gunung batuku dan pertahananku. Yesus, Kau kemenanganku. Yesus, padamu ku berseru, Kaulah penyelamatku. Terpujilah Kau Tuhanku. Mulutku memuji nama-Mu sepanjang umur hidupku. Terpujilah Kau Tuhanku di atas segalanya. Padamu ku berseru, Kaulah penyelamatku. Terpujilah Kau Tuhanku. Mulutku memuji nama-Mu sepanjang umur hidupku. Terpujilah Kau Tuhanku di atas segalanya. Kaulah sumber kuatku. Kaulah kehidupanku. Oh, Kaulah pertahananku. Ku percaya padamu. Oh Yesus, padamu ku berseru, Kaulah penyelamatku. Terpujilah Kau Tuhanku. Mulutku memuji nama-Mu sepanjang umur hidupku. Terpujilah Kau Tuhanku. Yesus, padamu
Yesus, kami menyerahkan keadaan kesihatan negara kami kepadamu. Kami sangat bersyukur Tuhan untuk bilangan kes COVID yang semakin menurun dan ramai orang sudah disembuhkan daripada wabak ini. Tuhan Yesus, kami memohon perlindungan daripadamu untuk sistem kesehatan kami. Lindungi kami Tuhan, keluar masuk kami daripada rumah kami. Dan kami juga berdoa supaya orang ramai akan bertanggung jawab dan patuh kepada SOP yang sudah ditetapkan. Orang Kristian akan menjadi teladan kepada pematuhan SOP dan melalui perbuatan ini, orang ramai akan melihat sinar-Mu dalam kami. Tuhan, kami juga mau berdoa untuk kelompok sel yang ada di FCC. Berkati pemimpin sel kami, beri mereka hikmat dan kepimpinan dalam memimpin ahli sel mereka. Berkati juga ahli sel supaya terus rindu dan haus akan Engkau. Kami juga mohon supaya setiap minggu kelompok sel kami akan semakin bersemangat untuk mengenal Engkau, belajar tentang Engkau dan mengongsikan berita baik kepada orang-orang yang belum mengenal Engkau. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Shalom semua jemaat Tuhan, selamat datang ke Faith Christian Center. Kami sangat bersuka cita dengan kehadiran Anda semua. Terima kasih kerana konsisten dan setia untuk beribadah kepada Tuhan setiap minggu. Puji Tuhan untuk Anda semua. Haleluya. Kami mahu mengalu-alukan semua jemaat Tuhan dan kawan-kawan atau pelawat yang pertama kali beribadah bersama dengan kami. Kami mahu mengenali Anda. Oleh itu, sila imbas barcode yang sedang tertera di skrin Anda sekarang atau chat dalam public chat kami. Kami mahu kenal Anda dan sekali lagi jemaat Tuhan, selamat datang. 25 Oktober ini kita akan mengadakan persekutuan doa secara dalam talian melalui aplikasi Zoom pada pukul 8.30 malam. Saya mendorong kepada semua jemaat Tuhan untuk tidak melepaskan peluang ini, berdoa bersama-sama sebagai satu gereja. Ajak keluarga, kawan-kawan untuk menyertai persekutuan doa ini. Marilah datang dengan hati yang siap dan harapkan sesuatu yang tidak pernah Anda jangkakan akan berlaku kepada Anda dalam persekutuan doa ini. Esok, 25 Oktober, jumpa esok. Seperti yang kita ketahui, doa sangat penting untuk kita. Oleh itu, saya mengajak kepada Anda semua untuk mengikuti konferensi doa Desti Sabah yang akan berlangsung pada 5 hingga 6 November ini. Konferensi doa akan dijalankan secara dalam talian, jadi lebih mudah untuk kita menyertainya. Sila daftarkan diri Anda kepada pemimpin sel Anda atau terus chat di ruangan public chat ini. Host kami siap untuk melayani dan membantu Anda. Saya sudah daftar dan saya dorong kepada Anda semua juga untuk mendaftar bersama-sama. Jangan lepaskan peluang ini, saya tunggu Anda di konferensi doa Desti Sabah nanti. Kita teruskan ibadah kita dengan memberikan persembahan dan persepuluhan kepada Tuhan. Masing-masing hendaklah memberi setulus hati, jangan dengan rasa enggan atau terpaksa, kerana Allah mengasihi orang yang mengasihi dengan gembira. Jemaat Tuhan, berilah dengan sukacita. Anda boleh memberikan pemberian Anda di nombor akaun yang tertera di skrin Anda sekarang.
Mari kita berdoa bersama-sama untuk persembahan dan persepuluhan yang sudah kita berikan. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah, serta agung. Segala di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripada-Mu. Kami ini hanya memulangkan kepada-Mu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Jemaat Tuhan, mari kita siapkan hati kita untuk mendengarkan pembacaan Alkitab dan seterusnya khotbah yang akan disampaikan oleh Edwin Paul. Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Pengkhotbah pasal 3 ayat 1 hingga yang ke-15. Pengkhotbah pasal 3 ayat 1. Bagi segala sesuatu ada musimnya, dan bagi sesuatu apapun di bawah kolong langit ada waktunya. Ada waktu untuk dilahirkan, ada waktu untuk mati, ada waktu untuk menanam, ada waktu untuk mencabut apa yang ditanam. Ada waktu untuk membunuh, ada waktu untuk menyembuhkan. Ada waktu untuk merobohkan, ada waktu untuk membina. Ada waktu untuk menangis, ada waktu untuk ketawa, ada waktu untuk meratap, ada waktu untuk menari. Ada waktu untuk melempar batu, ada waktu untuk mengumpulkan batu, ada waktu untuk memeluk, ada waktu untuk menahan diri. Ada waktu untuk mencari, ada waktu untuk membiarkan hilang, ada waktu untuk menyimpan, ada waktu untuk membuang. Ada waktu untuk mengoyak, ada waktu untuk menjahit, ada waktu untuk berdiam diri, ada waktu untuk bercakap. Ada waktu untuk mengasihi, ada waktu untuk membenci, ada waktu untuk berperang, ada waktu untuk berdamai. Apakah keuntungan yang diperoleh seorang pekerja daripada jeripayanya? Aku telah melihat pekerjaan berat yang diberikan Allah kepada anak-anak manusia untuk diusahakan. Dia menjadikan segala sesuatu indah pada waktunya. Malah dia meletakkan keabdian dalam hati mereka. Namun begitu, manusia tidak dapat menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah dari awal hingga akhir. Aku tahu bahwa tiada yang lebih baik bagi manusia daripada bersukacita dan berbuat baik dalam kehidupan mereka. Juga hakikat bahwa setiap orang dapat makan, minum, dan menikmati kesenangan dalam segala usahanya dengan berjerih payah. Itu pun pemberian Allah. Aku tahu bahwa segala-gala yang dilakukan Allah tetap ada buat selama-lamanya. Tiada yang dapat ditambah ataupun dikurangkan. Allah berbuat demikian demi memastikan manusia takut kepadanya. Yang sekarang ada, dahulu sudah ada. Dan yang akan ada, sudah lama ada. Dan Allah mencari yang sudah lalu. Demikianlah firman Tuhan. Mari kita semua berdiri. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Markus pasal yang ke-10, ayat yang ke-46 hingga yang ke-52. Bersama, kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Markus pasal yang ke-10, ayat yang ke-46. Setelah itu, mereka tiba di Yeriko. Kemudian, ketika dia keluar dari situ dengan murid-muridnya dan orang ramai itu, seorang buta bernama Bartimius, anak Timius, sedang duduk mengemis di tepi jalan. Ketika dia mendengar bahwa yang lalu itu Yesus orang Nazaret, dia berseru, "Yesus, anak Daud, kasihanilah aku." Ramai orang memarahinya dan menyuruhnya diam, tetapi dia semakin kuat berseru, "Anak Daud, kasihanilah aku." Oleh itu Yesus berhenti dan memberikan perintah supaya dia dipanggil. Mereka pun memanggil orang buta itu sambil berkata, "Bergembiralah dan bangkitlah, dia memanggilmu." Orang buta itu mencampakkan jubahnya ke tepi, lalu bangkit dan pergi kepada Yesus. Kata Yesus kepadanya, "Apa yang kamu mau kubuat untukmu?" Jawab orang itu, "Rabi, aku ingin melihat." Yesus menjawab, "Pergilah, imanmu telah menyembuhkanmu." Serta-merta orang itu dapat melihat lalu mengikut Yesus dalam perjalanannya. Inilah Injil Kristus. Shalom saudara dan saudari dalam Kristus, marilah kita berdoa. Tuhan Bapa, pada masa ini kami hendak menyerahkan setiap orang ke tangan-Mu dan kami mohon agar Kamu memberi kami hikmat dan juga kebijaksanaan apabila kita mendengar hikmat pengkhotbah hari ini dan merendahkan hati kami supaya kami akan mendengar perkataan dan firman-Mu supaya kami tahu kelemahan kita sendiri dan had-had yang kita
yang dipunyai oleh kita. Jadi kami sekarang datang ke hadapan-Mu supaya kamu boleh menukar fikiran kami. Jadi kami menggunakan usaha kami hanya untuk kerajaan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Siapakah di antara kami ada tanam pokok mangga di rumah? Ada 2 biji mangga yang besar di satu sebatang pokok mangga yang mempunyai harapan yang berbeza. Satu sudah masak sepenuhnya. Satu lagi walaupun dia besar tapi dia belum masak. Dan 2 biji mangga ini mereka mempunyai hasrat yang berbeza. Yang pertama mempunyai hasrat untuk dimakan oleh tuannya. Dia ada hasrat ini untuk dipetik dan dimakan. Dan dia rasa bangga atas kemanisannya sendiri. Yang lain tidak hendak dipetik sebab dia belum masak dan dia rasa dia hendak berada di pokok ini lama sedikit. Jadi pada masa tuan rumah keluar dari rumah, akhirnya tuan rumah ini dia memetik buah mangga yang belum masak itu. Mengapa? Sebab tuan rumah hendak buat jeruk mangga. Kalau kita nak buat jeruk mangga yang lebih ranggup, kita kena ambil buah mangga yang belum masak lagi. Tidak apa. Yang biji mangga ini dia yang lebih masak itu dia masih ada harapan untuk dimakan oleh tuannya. Tapi pada malam itu tiba-tiba melanda ribut petir. Yang dalam hujan yang lebat, pokok ini digoyang oleh angin yang sangat kuat. Dan akhirnya buah mangga ini yang masak jatuh ke lantai, jatuh ke tanah dan dia hancur. Tidak mempunyai satu peluang untuk dimakan oleh tuannya. Jadi 2 hasrat dan harapan buah-buah mangga ini langsung tidak dicapai. Saya rasa cerita ini adalah seperti kita yang berada dalam pandemik COVID-19 ini. Ada orang yang muda dan kuat, tiba-tiba jatuh sakit dan meninggal. Ada orang yang rajin dan taat setia kepada bosnya, tapi akhirnya juga hilang pekerjaan. Ada orang yang rasa bisnes dan pelaburannya akan berjaya, tapi akhirnya bisnes mereka terpaksa ditutup. Jadi dalam pandemik ini, kita boleh rasa kehidupan kita ini umpamanya sebuah perahu di atas lautan tanpa dayung. Jadi apabila lautan bergelora, kami terumbang-ambing, kami bergoyang disebabkan arus laut dan ombak yang kuat. Apabila lautan berada dalam keadaan yang tenang, kami hanya diberikan waktu tersebut untuk bertenang. Jadi, kehidupan kita macam telah ditetapkan oleh waktu-waktu yang berlaku di sekeliling kita. Jadi apakah jawapan kami terhadap hakikat kehidupan ini? Jadi petikan Alkitab hari ini daripada Pengkhotbah pasal 3 ayat 1 sehingga 15. Ini berfokuskan konsep waktu dalam kehidupan manusia. Jadi ada 2 bahagian. Bahagian pertama ialah pantun atau puisi dalam ayat-ayat 1 sehingga 8. Selepas itu ialah renungan Pengkhotbah dalam ayat-ayat 9 sampai 15. Jadi kita bermula dengan membaca waktu-waktu yang dihadapi oleh manusia dan waktu-waktu dalam dunia ini, alam semesta ini, di ayat-ayat 1 sehingga 8. Ayat 1. Bagi segala sesuatu ada musimnya, dan bagi sesuatu apapun di bawah kolong langit ada waktunya. Ayat 2. Ada waktu untuk dilahirkan, ada waktu untuk mati. Jadi Pengkhotbah bermula dengan satu ajaran, dengan satu hakikat kehidupan ini yang sangat susah, yaitu manusia tidak dapat memilih masa kelahiran dan masa kematian mereka. Mereka tidak memilih untuk dilahirkan, tapi mereka dilahirkan. Mereka tidak memilih untuk mati, tapi mereka akhirnya mati. Seterusnya, ada waktu untuk menanam, ada waktu untuk mencabut apa yang ditanam. Jadi ini menjelaskan tentang masa menanam dan juga masa yang menuai. Ini kami semua akan faham. Seterusnya, ayat 3. Ada waktu untuk membunuh, ada waktu untuk menyembuhkan. Ini bukan ajaran kita untuk pergi membunuh orang lain, untuk cari waktu yang tepat untuk membunuh orang lain. Ia hanya menjelaskan realiti, hakikat di dunia ini ada masa di mana manusia akan saling membunuh. Salah satunya yaitu pertempuran, peperangan, ataupun pada masa hukuman mati. Jadi ini bukan ajaran kita untuk pergi membunuh orang lain, tapi ini hanya penjelasan tentang waktu di mana manusia akan membunuh. Seterusnya, ada waktu untuk merobohkan, ada waktu untuk membina, ada waktu untuk menangis, ada waktu untuk ketawa, ada waktu untuk meratap, ada waktu untuk menari, ada waktu untuk melempar batu, ada waktu untuk mengumpulkan batu. Tentang ayat 5, perbuatan melempar batu dan mengumpulkan batu sebenarnya boleh difahami dalam konteks penanaman, pertanian.
pada masa itu orang Israel apabila mereka hendak menanam dan mereka hendak membersihkan tanah, mereka akan mengumpulkan batu dari tanah penanaman tersebut. Jadi apabila mereka telah mengumpulkan batu, mereka boleh menanam tumbuhan-tumbuhan di sana. Tapi semasa pertempuran, kalau mereka nak membuatkan tindakan sabotaj atau tindakan kerosakan atas tanah sendiri atau tanah orang lain, mereka akan melempar batu-batu di atas tanah tanaman orang lain, tanah tanaman musuh. Jadi tanah-tanaman tersebut tidak sesuai diguna sebab banyak-banyak batu di sana dan juga tumbuhan-tumbuhan akan dirosakkan oleh batu-batu. Jadi ini menunjukkan, menjelaskan tentang hakikat dalam masa kuno orang Israel, di mana mereka menyediakan masa untuk menanam dan juga masa untuk merosakkan perbuatan pertanian. Seterusnya, ada waktu untuk memeluk, ada waktu untuk menahan diri, ada waktu untuk mencari, ada waktu untuk membiarkan hilang, ada waktu untuk menyimpan, ada waktu untuk membuang. Di ayat 6, kami boleh nampak ini tentang harta benda. Jadi ada waktu di mana kita boleh memegang dengan harta benda kita, tapi juga ada waktu kita kena berpisah. Macam pada kes perompakan, kalau kita dirompak, kami tahu nyawa kita lebih penting daripada harta benda. Jadi kita haruslah membuangnya, harusnya berpisah dengan harta benda kita. Ada juga masa kami mencari rezeki, mencari keuntungan, tapi juga ada masa kita hendaklah putus asa. Seterusnya, ayat 7. Ada waktu untuk mengoyak, ada waktu untuk menjahit, ada waktu untuk berdiam diri, ada waktu untuk bercakap. Ayat 7 ini boleh difahami dalam konteks adat resam perkabungan. Maksudnya, kalau ada ahli keluarga yang telah meninggal dunia, kami akan masuk ke dalam adat resam perkabungan. Pada masa itu, orang Israel mereka akan mengoyak baju mereka. Mereka akan koyak. Selepas itu, koyakan itu akan ditinggalkan di sana dan mereka akan menerusi dengan adat resam perkabungan mereka. Dan juga mereka juga akan berdiam pada masa itu. Tapi apabila adat resam perkabungan telah tamat, mereka akan menjahit semula koyakan dalam baju mereka dan mereka akan bermula untuk bercakap lagi. Jadi ini tentang masa perkabungan. Dan akhirnya, ada waktu untuk mengasihi, ada waktu untuk membenci, ada waktu untuk berperang, ada waktu untuk berdamai. Jadi pada pengakhiran pantun atau puisi ini, pengkhotbah memberi penjelasan tentang waktu, keadaan dan hubungan masyarakat. Jadi ada masa masyarakat dan rakyat-rakyat mengasihi atau berdamai, dan juga ada masa mereka yang membenci dan berperang. Inilah hakikat dalam dunia ini. Dan ada masa-masa tertentu yang akan berlaku. Walaupun kita hendaklah masa kita terus berdamai, tapi memang ada akan masa di mana manusia akan membenci antara sama sendiri. Jadi sekarang saya bagi sekian satu kuis. Okey, jadi tulislah jawapan anda di ruangan chat. Saya akan tanya satu soalan. Okey, soalan saya ini iaitu ayat-ayat 1 sehingga 8 ini ialah satu puisi dan pantun, betul? Dan puisi atau pantun ini, soalan saya iaitu dia bersifat deskriptif, maksudnya dia penjelasan saja, penjelasan hakikat dunia ini, atau dia preskriptif, maksudnya dia ini adalah satu panduan atau ajaran. Kalau dia ini deskriptif, penjelasan, maksudnya pandangan pengkhotbah ini sangat negatif. Dia rasa, dunia ini hakikat waktu-waktu tidak dapat diubah. Kami seperti tadi yang saya kata, perahu tanpa dayung. Atau kalau kita tengok ini dari segi preskriptif, kalau ini satu panduan, maksudnya kami boleh mengawal hasil-hasil usaha kami dengan menentukan masa yang betul. Jadi, ini satu penjelasan atau ini satu panduan, deskriptif atau preskriptif. Jadi, kalian boleh tuliskan jawapan kamu dalam ruangan chat, sama ada ini deskriptif atau preskriptif, atau penjelasan atau panduan. Baik, sekarang saya akan bagi jawapannya. Jawapannya, deskriptif. Maksudnya, pengkhotbah mempunyai pandangan yang negatif terhadap usaha manusia. Pengkhotbah dia rasa usaha-usaha manusia tidak dapat dicapai disebabkan oleh waktu-waktu yang tertentu ini yang tidak dapat dikawal oleh manusia. Marilah kita membaca renungan di ayat-ayat 9-10. Apakah keuntungan yang diperoleh seorang pekerja daripada jerih payahnya? Aku telah melihat pekerjaan berat yang diberikan Allah kepada anak-anak manusia untuk diusahakan. Jadi dari sini kita boleh nampak bahawa pengkhotbah tanya satu soalan retorik. Dia tanya soalan ini untuk menunjukkan kepada pembacanya bahawa ada usaha-usaha
yang dibuatkan dalam dunia ini yang tanpa keuntungan. Mengapa? Disebabkan oleh waktu-waktu yang tertentu. Ada waktu baik dan juga waktu buruk. Waktu untung dan waktu rugi. Jadi, walaupun kita meletakkan banyak usaha-usaha, ia tidak memastikan kejayaan di akhirnya. Jadi, waktu-waktu tersendiri ialah seperti musim-musim dalam Malaysia. Musim-musim banjir kah, musim kering, musim panas, musim hujan. Jadi, dalam musim-musim ini, kami hanya boleh bersedia menyediakan diri untuk musim tersebut, tapi kita tidak boleh kawal bagi kekalkan satu musim yang selesa sepanjang tahun. Ini tidak mungkin. Kami hanya boleh menyediakan diri, tapi tidak boleh mengawal musim-musim dan waktu-waktu dalam dunia ini. Jadi usaha-usaha manusia dipandang dari segi ini adalah seperti satu pekerjaan berat. Satu pekerjaan berat yang diangkut oleh pekerja dan akhirnya hanya membawakan kekecewaan. Ini satu pandangan yang amat negatif. Tapi kalau kita fikir secara dari sudut objektif, segala permulaan dan penamatan dalam dunia ini ialah satu fenomena yang indah. Fungsi setiap hidupan dalam dunia ini, masa mereka hidup atau masa mereka mati, adalah mempunyai manfaatnya dan mempunyai keindahannya dalam dunia ini. Jadi kalau kita tengok ayat 11, Tuhan menjadikan segala sesuatu indah pada waktunya. Jadi permulaan dan penamatan setiap benda ada kebaikannya. Tapi manusia sendiri ialah berbeza. Manusia sendiri tidak dapat menerima hakikat alam semesta ini. Manusia hendak kenikmatan untuk berterusan, untuk dikekalkan selama-lamanya. Manusia tidak ingin penamatan perkara baik. Manusia tidak ingin menghadapi kematian atau penderitaan. Manusia juga ingin memahami maksud kehidupan manusia dari segi keabadian. Ini kehendak datang dari mana? Kehendak ini diletakkan oleh Tuhan dalam ayat 13. Kita boleh nampak Tuhan meletakkan kehendak ini dalam hati kita. Tapi kita tidak mampu memahami maksud dan tujuan kehidupan manusia dengan pengetahuan kita sendiri. Jadi kalau macam ini manusia sangat kesianlah. Sebab kami tidak mampu mencapai apa-apa yang dikehendaki oleh kita. Jadi apa yang boleh kita buat? Pengkhotbah memberi satu cadangan dalam ayat seterusnya. Aku tahu bahawa tiada yang lebih baik bagi manusia daripada bersukacita dan berbuat baik dalam kehidupan mereka. Juga, hakikat bahawa setiap orang dapat makan, minum dan menikmati kesenangan dalam segala usahanya dengan berjerih payah. Itu pun pemberian Allah. Apabila pengkhotbah menggunakan frasa tiada yang lebih baik, ini bukan satu pandangan yang positif. Ini sebenarnya satu sikap kompromi. Dan ini satu penerimaan hakikat dunia ini. Dia rasa banyak perkara yang negatif di dunia ini. Jadi kalau kita mau cari perkara yang terbaik, mungkin inilah. Jadi ini satu sifat yang kompromi. Ini bukan satu ajaran yang sangat positif yang buatkan kita ada motivasi untuk membuatkan tindakan tertentu. Jadi manusia tidak dapat mencapai pencapaian yang tinggi. Jadi manusia hendaklah dalam pandangan pengkhotbah untuk fokus kepada apa-apa sukacita atau apa-apa rezeki yang diberikan, walaupun dia hanya singkat sahaja. Ini seperti satu hadiah sagu hati dalam perlumbaan. Kalau kami menyertai satu perlumbaan dan kami tidak mendapati hadiah pertama, hadiah kedua atau hadiah ketiga, kami hanya diberikan satu hadiah sagu hati. Mengapa kita menerima hadiah sagu hati? Sebab kita menyertai perlumbaan tersebut. Inilah seperti kehidupan kita. Kita hanya menerima hadiah sagu hati ini, yaitu kenikmatan yang singkat sahaja, rezeki yang sikit sahaja dalam usaha setiap hari kami. Jadi, apabila pengkhotbah mengatakan, makan, minum, menikmati kesenangan, inilah hadiah sagu hati kepada kerja keras kita. Kita tidak boleh mengharapkan kesukacitaan yang boleh berkekal selama-lamanya. Itu bukan realiti. Itu bukannya apa yang kita boleh terima. Tapi, pengkhotbah juga memberi satu pandangan yang lebih serius. Dia mengatakan, sebenarnya ini juga pemberian Allah. Maksudnya, hadiah sagu hati ini bukan hak kita juga. Ini juga hadiah Tuhan. Maksudnya, juga ada manusia yang di dunia ini, mereka kerja kuat. Mereka berjerih payah. Tapi akhirnya, mereka pun tidak dapat rezeki yang singkat itu. Mereka tidak dapat kenikmatan yang singkat itu. Jadi,
segala perkara dalam dunia ini, segala sukacita dalam dunia ini bukan hak kita. Semuanya hadiah Tuhan. Siapa di sini pernah dengar apa itu sup kari ikan kah? Saya dahulu memang nak masak kari ikan dengan kawan-kawan saya. Sebab ibu bapa saya tidak berada di rumah. Bapa saya beritahu saya ada ikan beku dalam peti sejuk. Okay? Jadi kita boleh masak dengan cara-cara yang kita suka. Jadi masa itu, saya nampak ada satu paket serbuk kari dalam peti sejuk. Jadi saya fikir, kita boleh masak sup kari ikan, kita boleh masak kari ikan malam ini. Jadi pada malam itu, kita hendaklah masak kari ikan lah. Tapi kita tidak mempunyai pengetahuan ataupun pengalaman untuk masak kari. Langsung tidak tahu bagaimana nak masak. Jadi kita buatkan cara macam ini. Kami mendidih air dulu. Okay, masak air sampai dia mendidih. Apabila air mendidih, kita masukkan yang ikan beku itu yang sudah dibersihkan. Okay, kita masukkan dia. Selepas itu kita masukkan bawang besar dalam air itu. Selepas itu kami kasih semburkan yang itu serbuk kari. Dan serbuk kari itu disemburkan, kita rasa okey, bagi dia masak 20 minit, okey, selepas itu siap, kari ikan akan siap. Akhirnya yang makanan yang dikeluarkan itu, masakan yang kita dapat bukan kari ikan, itu sup kari ikan. Itu hanya air yang berperisa sikit kari saja, tapi dagingnya langsung tidak ada rasa kari. Akhirnya kita dapat hadiah sagu hati. Apa hadiah sagu hati itu? Ikan masak air. Jadi dalam pengalaman ini kami dapat belajar bahawa kami mempunyai kehendak, mempunyai harapan yang sangat tinggi, tapi sebab kita tidak dapat mencapainya, kita hanya boleh ambil apa-apa yang diberikan sebagai hadiah sagu hati. Jadi sepertilah kehidupan kita. Hadiah sagu hati kita iaitu rezeki dan kenikmatan yang singkat. Dan mereka juga ialah hadiah Tuhan. Dan ini bukan hak kita. Dan semua hakikat ini sebenarnya hendaklah menyebabkan kami rasa rendah hati terhadap kita sendiri. Dan renungan terakhir perkhotbah boleh didapati dalam ayat-ayat 14 sampai 15. Aku tahu bahawa segala-gala yang dilakukan Allah tetap ada buat selama-lamanya. Tiada yang dapat ditambah ataupun dikurangkan. Allah berbuat demikian demi memastikan manusia takut kepadanya. Yang sekarang ada, dahulu sudah ada. Dan yang akan ada, sudah lama ada. Dan Allah mencari yang sudah lalu. Jadi, di renungan pertama kami sudah tahu bahawa usaha manusia dihadkan oleh waktu-waktu. Tapi Tuhan adalah amat berbeza. Dia tidak dihadkan. Segala keinginan, kehendak Tuhan akan dicapai sepenuhnya tanpa penolakan atau pertambahan. Hanya Tuhan dapat mencapai apa-apa yang diinginnya. Dalam ayat 15, di sini ada satu yang susah difahami, iaitu dan Allah mencari yang sudah lalu. Apa maksud ini? Ini mempunyai maksud bahawa Tuhan saja yang mampu cari apa-apa yang sudah berlalu, iaitu apa-apa yang dikejar oleh manusia dalam dunia ini. Maksudnya, ada banyak manusia pernah mengejar satu benda dan mereka masih mengejar. Mungkin ini kekayaan kah, atau kehidupan yang berkekal selama-lamanya, ataupun kegemilangan, kuasa dan lain-lain, tapi manusia gagal. Tapi Tuhan sendiri yang mampu mengejar. Dalam bahasa Ibrani, ini penyataan bahawa Tuhan sedang mengejar perkara yang dikejar oleh orang lain. Maksudnya, ada perkara-perkara yang hendak dicapai oleh manusia, masih belum dicapai, tapi hanya Tuhan sendiri yang dapat mencapainya. Maksudnya, iaitu ada perbezaan besar antara manusia dengan Tuhan. Dan ini sepatutnya membangkit satu rasa takut kepada Tuhan. Dan kami akan memberi kemuliaan kepadanya. Dan kami paling penting akan menyerahkan diri sendiri kepada Tuhan. Tapi saya tidak ingin kita berhenti di sini, hanya belajar satu pemahaman generik terhadap takutan kepada Tuhan. Yang paling penting itu, kita sebagai umat Kristian kena tahu kami sudah menerima wahyu-wahyu daripada Tuhan selepas buku perkhotbah ini. Perkhotbah tidak tahu ilmu tentang perincian rancangan Tuhan. Beliau tahu bahawa Tuhan dan rancangannya pasti akan dicapai. Tapi apakah rancangan Tuhan, pengkhotbah tidak tahu. Tapi umat Kristian tahu. Salah satu wahyu yang diberikan oleh Tuhan adalah tercatat di Titus 2 ayat 11 sehingga 14. Hal ini demikian kerana kasih karunia Allah yang menyelamatkan seluruh umat manusia telah nyata. Kita diajar supaya hidup warak, tidak memburu keinginan duniawi, mengawal diri, ikhlas dan menghormati Allah pada zaman ini. Kita sedang menunggu hari yang penuh berkat yang kita harapkan. Ketika kemuliaan Allah Maha Besar dan Yesus Kristus penyelamat kita akan terselah.
Kristus telah mengorbankan nyawanya untuk membebaskan kita daripada segala kejahatan, menyucikan kita, menjadikan kita miliknya serta mendorong kita berbuat baik. Jadi rancangan Tuhan sudah ternyata. Tuhan Yesus sudah datang, Dia telah mati dan telah bangkit untuk kita. Kita diselamatkan dan sekarang kita menghidupkan ajaran Tuhan Yesus. Kehidupan kita ini ialah bagi Tuhan. Dan kehidupan kita yang bagi Tuhan ini tidak akan sia-sia. Kerana Tuhan Yesus akan kembali lagi dan Dia akan memperbaharukan dunia ini. Jadi ajaran penggubah itu sebenarnya masih tepat walaupun dia tidak mempunyai perincian rancangan Tuhan seperti yang diterima oleh umat Kristian. Ajaran penggubah iaitu manusia yang hidup untuk kejayaan sendiri dan kenikmatan manusia sendiri akan disia-siakan. Usaha mereka akan menjadi kesia-siaan. Mengapa? Sebab manusia sendiri tidak dapat menentukan waktu. Manusia sendiri tidak dapat mengawal keadaan dunia ini. Jadi kalau manusia menggunakan usaha sendiri, mereka tidak akan memperolehi keabadian dengan cara sendiri. Jadi apabila kita cakap tentang sikap yang takut kepada Tuhan, ini sebenarnya ialah satu sikap yang tepat oleh umat Kristian apabila kita sudah memperolehi hadirat Tuhan Yesus dan juga hak sebagai anak-anak Tuhan. Jadi renungan penggubah di sini ialah itu bukan kita untuk membazirkan usaha bagi mencipta kerajaan dan kejayaan kita sendiri. Kita hendaklah melaburkan masa dan menyumbang kepada rancangan Tuhan, iaitu kerajaan Tuhan yang akan berkekal selama-lamanya. Kerja kami tidak akan kekal selama-lamanya, tapi hanya kerja Tuhan, iaitu kerajaannya akan kekal selama-lamanya. Jadi, bagaimana kita boleh mengadakan aplikasi untuk pelajaran ini? Yang pertama, adakah kami mempunyai ahli keluarga atau kawan-kawan yang menghadapi kemurungan ataupun kegelisahan akibat pandemik ini, akibat kegagalan dan kerugian yang berlaku di kebelakangan ini? Kita boleh mengkongsi pengajaran penggubah dan dari khotbah siri penggubah ini dan juga cuba untuk memahami penderitaan mereka. Dan masa itu, kita boleh memperkenalkan Tuhan Yesus dan maksud kehidupan yang mempunyai keabadian kepada mereka. Kedua, umat Kristian juga hendaklah membentukkan fikiran kita dalam kehidupan dan usaha kita. Kita memang masih kena kerja, kita memang masih kena cari rezeki. Tapi kerja kita ini untuk membina kerajaan Tuhan atau kerajaan sendiri. Kalau kita hanya fokus kepada kerja untuk mencapai kejayaan dan kerajaan sendiri, semua ini akan mengecewakan kita. Kalau kita fokus kepada kerja dan warisan Tuhan, bukan sendiri punya, masa itu segala hasil akan dikekalkan selama-lamanya. Jadi kadang-kadang ada pekerja dalam Kristus yang akan kata, oh ini pelayanan saya, ini ministry saya. Maksudnya mereka rasa ini satu pelayanan yang dimiliki oleh mereka. Sebenarnya ini pandangan yang salah. Sebab hanya Tuhan yang memiliki kerjanya dan kerjanya sendiri akan mengekal selama-lamanya. Banyak umat Kristian pada masa lepas juga ada mengadakan mereka sendiri punya pelayanan, tapi tidak semestinya semuanya akan berkekal sampai sekarang. Jadi pelayanan Tuhan ini bukan milik atau bukan milik kami dan juga bukan untuk kemuliaan kami. Kami hanya pekerja Tuhan. Jadi kami janganlah sombong dan ingat kita akan diingati atau disanjung apabila kita letakkan banyak usaha dan kerja kuat dalam kerja-kerja kita. Jadi siapa antara kita masih mempunyai televisyen kotak di rumah sekarang? Kalau siapa masih ada, kita boleh tulis dalam chat. Kalau siapa yang sekarang bersama kita dalam ibadah online ini menggunakan televisyen yang kotak itu, kau boleh ambil gambar, hantar kepada Pastor Lafil lah. Ya, apabila kita mempunyai satu televisyen kotak, apabila kita nampak dia ada sedikit kabur atau ada bayangan yang tidak sepatutnya berada di sana, kita akan buat apa? Kita akan tampar TV kan? Kita akan tampar TV dengan penuh kasih sayang sehingga kabur itu, bayangan itu akan hilang. Kita ingat TV macam seekor kerbau. Kalau kita kasih tamparkannya, gunakan pukulan, boleh buatkan dia bangun, boleh buatkan dia baik. Tapi sebenarnya televisyen itu bukan kerbau. Televisyen itu dia mempunyai banyak bahan dan juga bahagian-bahagian elektronik yang sensitif. Kalau kita hanya memukulnya, kita ingat kalau pukulan dapat memperbetulkannya, akhirnya kita akan merosakkan
televisyen ini dengan lebih teruk sebab ada banyak bahagian elektronik yang sensitif, mungkin akan terkendala dalam pukulan ini. Jadi paling penting kita jangan buat pandai. Kita sebenarnya hendaklah hantar TV ini kepada pakar tukang baiki. Hantarlah kepada pakar sebab pakar tahu apa yang kena dibaiki olehnya. Dan kalau kita hantar kepada pakar, barulah kita tahu masalah dan cara penyelesaian yang tepat. Samalah dengan kehidupan kita. Kalau kita menampar kehidupan kita dengan usaha dan kepandaian sendiri, kita hanya akan kecewa. Kita tidak mempunyai hikmat yang betul. Hanya dengan hikmat yang betul yang apabila kita faham tentang hakikat dunia ini, iaitu waktu-waktu yang ditentukan, yang tidak dapat dikawal oleh manusia, kita akan menyerahkan usaha kita dalam dunia ini kepada kehendak Tuhan yang menentukan tujuan dunia ini. Jadi, sesiapa antara kita yang masih cuba untuk mencapai sukacita sendiri, ingatlah Tuhan Yesus dan kerajaannya sahaja yang akan kekal selama-lamanya. Jadi, saudara dan saudari dalam Kristus, inilah waktu kita untuk berpaling dan pulang kepada kehendak Tuhan dan usaha kerajaannya. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Bapa, terima kasih atas firman-Mu yang diberikan kepada kita hari ini. Dan hari ini, apabila kita mendengar tentang hakikat dunia ini, tentang penciptaan Kamu, dan juga tentang kehendak kita dalam hati kita, kita bersyukur sebab Kamu telah memberi kepada kita perkara yang baik, yaitu Tuhan Yesus sendiri dan juga hak untuk menjadi anak-anak Kamu. Terima kasih Tuhan Bapa, sebab Kamu telah memberi kepada kita apa-apa yang kita yang kita perlukan. Jadi bukalah hati kita supaya mulai hari ini kita akan menyumbang kepada pekerjaan kerajaan-Mu dan bukan untuk kerajaan sendiri. Bantulah kami supaya kami merendahkan diri dan menyerahkan diri kepada Kamu dan juga rancangan Engkau. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Jemaat Tuhan, mari kita bagi berdiri. Saya percaya bahwa kita sudah diberkati daripada firman Tuhan yang disampaikan, dan mari kita mengakui iman isin kita bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah yang kekal diperankan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan, bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari syurga dan oleh kuasa Roh Kudus. Dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Kerana kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, diseksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dibuatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke syurga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan Pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu
Saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Jemaat sila berdiri. Mari kita menerima berkat dari Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Waktunya gerejanya dibangkitkan, umat yang menaburkan bersuka. Dan ini saatnya memandang tuayan Allah, bergerak genapi firman-Nya. Hujan awal dan hujan akhir terjadi, lawatan besar melanda seluruh bumi. Urapannya telah tercurah, mujizatnya telah dinyatakannya, bangkitkan gerejanya. Kuasanya telah tercurah, sempurna dan ajaib perbuatannya, pulihkan gerejanya. Masa penuaian tiba, umatnya telah siap menuai tanpa batas. Ini waktunya gerejanya dibangkitkan, umat yang menaburkan bersuka. Dan ini saatnya memandang tuayan Allah, bergerak genapi firman-Nya. Hujan